Lucu. Oke, strike. Strike. Okeylah, assalamualaikum dan selamat pagi belaka pada sahabat-sahabat dan kawan-kawan Pokmo yang sedang berada di rumah ataupun yalah di spot pengai masing-masing ke. Okey, hari ni Pokmo turun dekat untuk jembar lagi. Okeylah, doakan Pokmo ada rezeki hari ni. Okey, jom. Jadi nak tengok pakai SP. Biasanya SP lebih berkesanlah kalau kat dalam gini. Ni pun pakai SP ni kecil je, tapi GH dia besar, 3 gram. Berat dia 3 gram. Pokmo pernah boleh ikan kapur pakai SP ni. Jadi Pokmo nak tegak lah kok ada ikan kapur. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, strike. Oh, strike yang pertama. Oh, nampaknya ni ikan kunyit. Air jernih. Apa yang ada ikan kunyit? Itulah, ikan kunyit ni kecil sangat. Jadi, Pokmo lepas je lah. Okay, mata dia pun tak cedera lagi. Okay, ni ikan kunyit. No. Ini. Ni boleh dekor. Lewat sikit yo. Kapu dekor. Oh, leh dekor ikan dek yo. Oh, kunyit yo. Kunyit yo. Bahar dekat-dekat SP. Jangan bahar dekat-dekat ni kunyit ni. Kan kunyit. Buat upang boleh kat kunyit. Ikan selur ada oi. Kalau dia selur tak main. Atanu. Oh ya, yeah, jauh dek. Nak ke siapa kakak? Oh, memang dah. Okey, assalamualaikum. Ha, tadi Pok Mo main dekat lain, dekat tu jembar. Tapi kumpau boleh kat kunyit je saya. Jadi kali ni Pok Mo cubalah tukar spot, Pok Mo nak main dekat ni. Ha, ni dekat tu jembar juga, tapi ni belah dalam. Ha, sini sebanyak kapur. Jadi Pok Mo akan cubalah casting kat belah dalam pulak. Yalah, mana tahu kok ada kapu sahih boleh tahan kan. Sahih besar-besar sikit ke. Kecil pun tak apa. Asal dok kumpau. Okay, macam biasalah set throw light. Oh, air comel air. Air dia dok jenis sangat. Dan dok keruh sangat. Memang comel. Okay, lah ni SP geli-geli. Okay, jom kita cari kerapu. Kerapu, oh kerapu. Okay, first cast. Semoga ada kerapu lah. Wah, air comel air. Air dia dok jenis sangat. Kalau jenis sangat, payah juga ikan nak bahang. Okay ni. Kita ketak sikit direct. Sebab kalau dah ketak, takutlah kerapu bawa masuk ke apa? Ke celah batu.
Oh. Lucu. Slide. Oh, gang kerapu. Okay, ini gang kerapu pertama. Gang kerapu pertama ni, kerapu selipar. Gana panggil kerapu keling. Kerapu keling. Itulah. Kecil lagi ni. Jadi pemula lepas lah. Dia makan SP geli-geli, kena cenik. Dan JH, JH sure cash. Sure cash rasanya. Eh bukan-bukan, JH cultivar. Okay lah. Okay. Ni kerapu selipar. Okay, kita lepas dia. Okay, kita kas lagi. Mungkin ada lagi, hok besar lagi. Kita cari lagi. Kita cuba main tepi-tepi dulu. Rasa kerapu main tepi-tepi je. Oh, dah lekat. Sayang, sayang dah lekat. Oh, lepas sekali lagi. Kita pujuk lagi. Oh, dah lekat. Ikan makan dah ni. Oh, lekat juga. Ikan start makan jauh dah. Tengok, nak cabut dah geli-geli bakmu. Dia bahang. Tenganga. Batuk dah lekat. Oh, basa tu. Haa, okey. Hook ni memang lembut. Sebab tu kalau lekat batu, boleh cabut. Sebab hook dia lembut. Sebenarnya okey juga pakai jihad ni. Sebab hook dia lembut. Dekat spot batu dah. Kalau spot tak ada batu tu, baik pakai yang keras sikit. Susah sikit nak lucu. Oh, lucu. Okay, strike. Oh, strike. Oh, kapu lagi. Wow, comel kan kapu. Wah, comel. Ni. Kerapu apa nama dia ingat dah. Bukan kerapu tikus rasanya. Uish, dalam mulut dia ada ikan. Oh. Kerapu ni memang kuat makan lah. Ni pokmu nampak keluar daripada mulut ikan kerapu. Oh, anak ikan. Anak ikan dalam mulut pun bahan SP lagi. Oh, kuat makan sungguh.
Pemu nak ambil gambar lah sebab comel sangat. Kalau beli comel ni, kapu ni. Okeylah kita lepas mula. Pasal dia kecil lagi. Okey, ini dia. Kapu comel. Pemu dah pasti kapu apa nama. Siapa tahu bolehlah komen kapu kapun apa. Pak Mudik ingat dah nama dia. Okey, kita lepas dia. Okey, ikan tu segar lagi. Agak dia membesarlah dengan sihat. Okeylah, jom kita balik. Okey, hari ni setakat tu je lah strike Pak Mudik hari ni. Dalam 3 ekor kot. Mula-mula tadi ikan kunyit. Yang kedua ikan kerapu, kerapu selipau panggil, kerapu keling. Dan yang ketiga kerapu yang bitik-bitik tu, kerapu apa tau. Tak pasti lah nama. Okay, tu je lah. Yang lain semua lucu. Dah lekat ada. Macam-macam. Pomo sakut batu lah. Okay lah, setakat tu je lah hari ni. Okay, jangan lupa like, subscribe ataupun share video Pak Mo. Terima kasih kawan-kawan, sahabat-sahabat semua yang support channel Pak Mo Fishing selama ni. Okay lah, selamat menyambut Ramadan dan selamat berpuasa. Okay, Assalamualaikum.